Masyarakat sememangnya penggunaan bahan yang tidak dibenarkan dalam produk kosmetik mengundang bahaya kepada pengguna. Namun ramai yang tidak mengambil berat untuk mengetahui apakah bahan-bahan yang terkandung dalam produk kosmetik yang dibeli sekaligus menerima kesannya yang sudah pastinya membahayakan. Baik, kita mahu mengetahui apakah bahan-bahan campuran yang berbahaya ini dan kesannya kepada si pemakai dan untuk itu di studio ketika ini ialah Muhammad Zihan Mustafa. Beliau merupakan Ketua Penolong Pengarah Bahagian Perkhidmatan Farmasi Kementerian Kesihatan. Terima kasih kerana sudah bersama kami Encik Zihan. Sama-sama. Dah biasa sebenarnya bersama Nasional Satu ini. <laughs> ya. Yeah. Baik, sebelum kita mengupas isu ini lebih lanjut, apakah definisi kosmetik mengikut perundangan agar lebih jelas kepada mereka di luar sana. Okey, terima kasih. Uh, betul lah uh, supaya semua lebih jelas mm -hmm. ya. Apakah itu uh, kosmetik? Kosmetik ni kita takrifkan sebagai uh, bahan ataupun apa, apa persediaan ya yang digunakan di bahagian luar tubuh badan. Mm -hmm. Maksud ini yang makan bukan lah. Digunakan di bahagian luar tubuh badan berfungsi untuk membersih, uh, mewangi, memperbaiki ataupun mengubah penampilan supaya nampak lebih cantik ya menghilangkan bau badan dan juga memelihara ataupun menjaga dalam keadaan yang baik. So itu adalah definisi untuk kosmetik lah, make up rendangan. Digunakan hmm. luar badan. Baik, hmm. seperti yang sedia maklum um, dalam produk kosmetik pada ada pelbagai jenis hmm. bahan yang dicampurkan. Baik, adakah jenis-jenis bahan tersebut um, berbahaya kepada si pemakai? Okey, untuk uh, bahan bahan yang ada dalam kosmetik ya. Eh, selain daripada bahan aktif, uh -huh. dia juga uh, ada mengandungi bahan seperti pengawet. Eh, dia ada bahan pewarna, dia ada bahan yang untuk memekatkan, melicinkan, uh, dan juga ada juga yang meletakkan pewangi lah. Uh -huh. Tapi um, di kalangan masyarakat kita ni um, tidak begitu peka lah. Eh. Uh, apakah sebenarnya isi kandungan uh, dalam kosmetik tersebut? Uh -huh. Uh, dan tidak dinafikan ada sesetengah kosmetik mengandungi bahan terlarang, uh -huh. bahan yang mana boleh memberi kesan buruk terhadap tubuh badan manusia so antara yang paling kerap kita jumpai adalah mercury so mercury uh, banyak kita jumpai dalam produk-produk seperti krim ya, sab, uh, ataupun sabun untuk uh, mencerahkan kulit uh, pada uh, pencuci muka ataupun maskara. so benda-benda ni uh, mercury ni sering kita jumpai lah uh -huh. dan um Mercury ni sebenarnya dia boleh menghalang pembentukan melanin pada kulit. Uh -huh. Oleh sebab itu kulit tu akan menyebabkan kulit tu akan bertambah cerah lah. Dalam pada masa yang sama dia juga boleh mengurangkan kedutan pada kulit. Oleh sebab itu dia digunakan juga sebagai anti penuaan. Uh -huh. Itu adalah antara yang kita dapat kesan lah dalam produk-produk kosmetik yang ada di pasaran. Baik hmm. seperti yang Encik Zihan kata mercury ini untuk um... Kalau yang lebih mudah kita fahami adalah untuk mengelakkan penuaan dengan cepat itu. Uh -huh. Tapi mengapa agaknya dia berbahaya? Okey, uh, mercury ni kita kalau dalam produk kosmetik kita ada dalam dua bentuk lah. Uh -huh. okay. Satu bentuk organik, satu lagi dalam bentuk bukan organik. Uh -huh. So kalau bentuk organik ni dia lebih berfungsi sebagai pengawet sahaja. Tapi yang bentuk bukan organik ni, dia berfungsi untuk macam saya katakan tadi lah untuk mengurangkan melanin tadi untuk memberi kesan Am uh -huh. um, dan pendedahan kepada mercury ni yang boleh mengganggu ataupun boleh memberi kemudaratan kepada uh, seseorang itu uh -huh. dia bergantung pada berapa banyak digunakan, berapakah kandungan dia dan juga berapa lama ia digunakan. Uh -huh. Okay. dan uh, kesan dia yang paling ketara adalah dia boleh memberi kerosakan pada buah pinggang. Okey, dia boleh menyebabkan kerosakan pada sistem saraf. Dia boleh memberi uh, kesan, uh, orang kata uh, uh, perkembangan otak bayi itu dia akan terganggu. Mm -hmm. Okey, uh, kepada yang yang mengandung, mm -hmm. ya, yeah, dan juga uh, bayi yang baru lahir. Untuk produk-produk yang mm -hmm. macam saya kata tadi, produk untuk mencerahkan kulit, ya, yeah, dia juga boleh menyebabkan ruam. Dia boleh menyebabkan uh, penyahwanaan kulit. Mm -hmm. Dia boleh menyebabkan parut juga kadang-kadang. Dan um, ia juga boleh menyebabkan kulit kita ni rintang ataupun kulit kita ni tak boleh nak melawan jangkitan uh, kuman ataupun jangkitan kulit. Uh -huh. Dan uh, ada juga mengenai ini dikaitkan dengan gejala-gejala seperti keresahan, kemurungan. Kalau kita tengok ada kajian yang eh, dilakukan di Afrika uh -huh. terhadap golongan wanita yang menggunakan produk krim untuk mencerahkan kulit ni, uh, wujudnya apa ni satu sindrom nefrotik iaitu di mana kita lihat kandungan protein dalam air kencing tu tinggi. Uh -huh. okay dan di kita lihat pula golongan uh, wanita ni bila mereka berhenti mengambil produk tersebut maka uh, uh, Sindrom tersebut pun berkurangan, So ia menunjukkan bahawa memang ada kaitan di situlah Dengan penggunaan dari penggunaan makyurin tadi di dalam kosmetik. Hmm. Baik, uh, seperti Encik Zihan katakan -kata uh -huh. tadi, uh, mereka yang menggunakan uh, seperti ibu mengandung uh, bayi dalam kandungan juga akan mengalami alahan itu. Uh, bagaimana pula dengan kanak-kanak yang tidak memakainya tetapi berada berdekatan dengan si pemakai? Okey, um, untuk kanak-kanak seperti yang saya katakan tadi ya, kesan itu dia, dia boleh mengganggu perkembangan otak dan juga saraf. Uh -huh. Um, dan sem semestinya kita tak memakaikan kosmetik pada kanak-kanak. Mm. kan? So macam mana kosmetik apa ni mercury tersebut boleh sampai kepada kanak-kanak kerana uh, melalui sentuhan. Mm -hmm. Okay? Dan kita orang kata lumrah kanak-kanak ni kalau dia mesti tangan dia mesti bawa ke mulut kan. Ah, uh, Di situlah okay? Uh, orang kata berpindahnya mercury itu ke dalam uh, apa ni, tubuh kanak-kanak dan seterusnya mm -hmm. boleh memberi kesan. Mm -hmm. Bagaimana perlu mm -hmm. dengan alam sekitar kalau kita melihat? Okey berkaitan dengan alam sekitar kerana mercury ni uh, digunakan dalam uh, kata bentuk uh, sabun dan sebagainya dia akan secara amni akan menjadi bahan kumbahan domestik uh -huh. bila kita basuhlah dan dia akan terlepas ke alam sekitar so bila di di alam sekitar dia akan bertukar menjadi satu bentuk kimia lain yang kita panggil sebagai metal mercury uh -huh. so metal mercury ni boleh masuk dalam kita punya orang kata uh, apa ni sistem kitaran makanan manusia melalui uh, ikan lah yang tercemar. Uh -huh. So kalau ikan yang tercemar ni pula diambil pula oleh ibu yang mengandung, eh, uh -huh. uh, maka dia akan memindahkan vital mercury tersebut kepada bayi dalam kandungan dan seterusnya boleh mengganggu perkembangan uh, otak bayi dan uh, apa ni uh, uh, dan memberi kesanlah terhadap bayi tersebut. Uh -huh. Zian, ada atau tidak statistik uh, mereka yang mengalami sindrom-sindrom seperti ini ataupun yang mengalami alahan yang teruk uh, daripada mercury ini? Uh, di uh -huh. bahagian perkhidmatan farmasi ataupun kementerian kesihatan uh -huh. di bawah biru kawalan farmasi kebangsaan um, kita memang memantau lah, okay? Uh, dari segi kesan-kesan adverse uh, dan pemantauan ni selalunya bila ada kes masuk ke dalam hospital hmm. kan kemudian kes tersebut dilaporkan dan kita akan buat pemantauan dan sebenarnya dekat situ jugalah yang kita katakan adanya um, pemantauan uh, pasca pemasaran hmm. walaupun produk kosmetik tersebut telah diberi notifikasi uh, oleh pihak Kementerian Kesihatan hmm. uh, kita tetap uh, akan membuat semakan terhadap produk tersebut ...bila dia dah berada dalam pasaran. Uh -huh. Kerana masa mereka hantar mungkin belainan, kita tak pasti sama ada akan ada ia betul dalam pasaran produk yang sama. Maka kalau ada kes ada aa, macam saya kata ada kesan tadi masuk ke hospital dan sebagainya kita akan ambil bahan tersebut dan kita akan uji. Uh -huh. Ah dikesus kat situlah kita dapat tahu sama ada adakah yang masa dia hantar masa dia nak bernotifikasi itu mungkin tidak ada ya. Uh -huh. aa, dia dia tidak ada dalam pun dalam dia punya senarai um uh, isi kandungan tetapi uh -huh. bila kita buat ujian kita jumpa mercury dan sebagainya so kita boleh kenaikan lah. Baik daripada uh -huh. pihak KKM juga sebenarnya uh -huh. banyak melakukan pemantauan dan uh -huh. uh, pemeriksaan di kedai-kedai uh, ataupun toko-toko yang menjual barangan ini. Uh -huh. uh, tidakkah mereka uh, faham ataupun tidakkah mereka mengetahui isi pembuat ini bahawa mercury itu boleh mendatangkan uh, kemudaratan tetapi mengapa agaknya uh -huh. masih lagi digunakan? um tu lah saya kata D dekat luar sana ada uh, segi pengusaha kosmetik ya uh, ramai yang jujur tetapi ada juga yang tidak jujurlah hmm. okey uh, dan uh, produk kosmetik ni kalau di, di Malaysia ni dia dikawal ya di bawah peraturan-peraturan kawalan dadah dan juga kosmetik tahun 1984 hmm. bermaksud semua sekali kosmetik sama ada di kilang ataupun diimport ataupun nak diedarkan ataupun nak digunakan di Malaysia perlulah dapat mendapatkan notifikasi daripada uh, Biro Pengawalan Farmaseka Kebangsaan mm -hmm. Kementerian Kesihatan Malaysia uh, dan uh, di mana uh, melalui sistem notifikasi ini membenarkan apa ni Kementerian Kesihatan menyaringlah supaya benda-benda yang apa ni produk-produk yang tidak memenuhi regulasi uh, kosmetik tu ataupun tak ikut peraturan ni ataupun mengandungi bahan terlarang ataupun mengandungi bahan yang melebihi had ni kita dapat pantau supaya ia tidak boleh berada dalam pasaran. Ah mm. uh, sebab itulah juga macam tadi um, dikatakan pengguna tu perlu perlu uh, orang kata lebih peka lebih peka, peka ya. terhadap perkara-perkara uh, ini kerana ia boleh berlaku dan kadang-kadang um, tu um, sama ada memang sengaja mm -hmm. diletak di dalam produk kosmetik tu untuk tujuan melariskan produk okey kerana uh, bila mencampurkan bahan, bahan terlarang ni dia punya kesan tu nampak cepat. lebih cepat lebih ketara itu semua hanya tujuan pemasaranlah tetapi di segi kesihatan tu mereka tak fikir uh -huh. uh, sebab tu sebenarnya sesiapa saja yang terlibat dalam bidang kesihatan seperti saya ahli farmasi ataupun rakan-rakan saya doktor dan sebagainya etika kami adalah untuk melakukan tidak melakukan apa-apa kemudaratan kepada uh, pesakit ataupun pengguna dan etika yang sama juga sebenarnya perlu ada di kalangan pengusaha-pengusaha yang terlibat dalam bidang kesihatan uh -huh. kalau semua orang mempunyai etika yang sama maka kita mungkin tidak menghadapi masalah inilah uh -huh. dan ada juga kes-kes yang mana memang bukan niat uh -huh. Okay, maksudnya uh, wala bagaimanapun pengusaha tetap bertanggungjawab harus lebih peka sebenarnya untuk memastikan bahawa produk yang dikeluarkan selamat dan berkualiti. Kadang-kadang tu ia mungkin orang kata kontaminasi daripada bahan mentah. Hmm. Okey, tapi walau macam mana pun pengusaha kena pastikan bahawa apakah bahan mentah yang digunakan supaya ia tidak terkontaminasi ter ter dengan benda-benda bahan, -bahan terlarang. Uh -huh. Baik Encik Zian, saya juga ada terbaca komen-komen di media sosial yang menyatakan uh -huh. vaksin juga sebenarnya mempunyai kandungan merkuri. Kalau Encik Zian ada penjelasan mengenai perkara ini? Okey, yang ni pun kita saya pun nampaklah ya di media media sosial banyak soalan berkaitan dengan ni perkara ini dan menyebabkan ada sedikit kerisauan ataupun kebimbangan ya. Sebenarnya tak perlu bimbanglah. Merkuri di dalam vaksin dan merkuri di dalam apa ni? kosmetik uh, adalah dua bentuk yang berbeza. Uh, di mana kalau di dalam di dalam vaksin tu ia lebih digunakan untuk tujuan mengawet. Okey, pengawetan saja. Kerana vaksin uh, bila kita awet supaya kontaminasi mikrob dan juga kulat tu tidak berlaku. Dan ia hanya ada pada vaksin yang dipak dalam multiple dose vial ataupun hmm. dos yang kita guna berulang kali. Uh, tetapi sekarang ni dah tak ada dah vial vial hmm. macam tu. Kebanyakan vaksin-vaksin yang ada adalah dalam single dose vial. Maksudnya sekali pakai saja hmm. untuk satu satu dos satu satu pengguna saja. Uh, yang kita katakan yang mengandungi mercury tadi adalah pada vial-vial yang orang kata satu vial tu ada 20 dos. Boleh hmm. digunakan untuk 20 dia. So sekarang ni uh, kebanyakan ni memang sudah tidak ada dan ia tidak menjadi isu lah. Dan kalau kita tengok pengawetan uh, yang di apa ni vaksin digunakan dalam uh, mercury digunakan dalam vaksin untuk mengawetkan ni dia lebih senang dikumuhkan daripada badan berbanding hmm. dengan mercury uh, yang bukan organik yang saya katakan tadi yang ada dalam kosmetik dan uh, di mana ia memerlukan masa yang lebih lama hmm. dan kalau kita nak tengok dari segi pendedahan kosmetik kita pakai setiap hari hmm. kan vaksin sekali vaksin, dalam sebulan ataupun setiap beberapa tidak perlu dirisaukan macam saya katakan tadi uh, ahli kesihatan uh, profesional kesihatan kita perhatiin dan kita tidaklah memberi sesuatu yang boleh memudaratkan. so pengguna kena tak perlu risau okay berkaitan dengan perkara ni uh, dia dua perkara yang berbeza dan sekarang ini pun uh, Kebanyakan vaksin telah tidak ada lagi apa ni penggunaan, penggunaan mak. Terima kasih kami ucapkan kepada Encik Muhammad Zihan Mustafa beliau merupakan ketua penolong pengarah bahagian perkhidmatan farmasi Kementerian Kesihatan. Apa yang dapat kita ungkaikan uh, di sini adalah semua pihak harus uh, bekerjasama dalam memastikan uh, apa sahaja penggunaan bahan kosmetik ataupun ubat-ubatan itu uh, tidak mengandungi bahan yang boleh memudaratkan kesihatan. Baik,